MSU Sabah Ethnic Festival. MSU College Sabah telah menganjurkan sambutan MSU Sabah Ethnic Festival 2022 yang telah berlangsung pada 12 Oktober 2022 bertempat di Aras 3 MSU College. Pelbagai aktiviti yang telah dijalankan seperti gerai jualan, pameran etnik, pertandingan tarian dan fashion bertemakan etnik kreatif dan aktiviti explore. Acara ini telah dirasmikan oleh yang berbahagia Profesor Tan Sri Datu Wira Dr. Muhammad Syukri Abdul Yajid, Presiden MSU dan MSU College, yang berusaha encik Mekki Epison, Pengurus Besar Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah, yang hadir dalam acara tersebut telah menzahirkan ucapan tahniah kepada MSU College Sabah atas penganjuran acara yang gilang gemilang ini. Acara penyerahan surat niat kerjasama LOI antara Lembaga Kebudayaan dan MSU College turut diadakan. Ianya bertujuan untuk mengeratkan lagi hubungan serta mengembangkan hubungan kedua belah pihak dalam bidang kebudayaan, seni, pendidikan, dan ilmu pengetahuan.